ramai yang kecewa ataupun ramai yang lebih bersedih lah, Farah N. Tak apa, Farah N dah balik. Saya tetap petang akan mainkan klip video Farah N, jangan risau. Yes. Bila, tak apa, tak ada, kita tak ada rezeki untuk Farah N menyumbangkan pingat kepada Malaysia. Tapi kita mungkin ada rezeki daripada atlet-atlet lain. Betul. Jadi teruskan memberi sokongan kepada atlet-atlet kita saya, sementara kita ada kat rumah. Betul. Saya yakin Encik Arif, ada juga atlet dan juga mungkin apa tu tim Malaysia di sana yang mengikuti apa tu mungkin rakaman atau secara langsung kita di sini. Kami di sini ingin mengucapkan apa tu terima kasih dan all the best. Selamat berjuang. Selamat berjuang untuk Malaysia. Gambate. Gambate Malaysia. Baiklah Encik Arif, kau tak ada apa lagi, teruslah kita ke laporan perkembangan terkini COVID-19 di Malaysia. Silakan Encik Arif. Okey, terima kasih Encik Yus. Bagi status keseluruhan terkini COVID-19 di Malaysia, terdapat 12,373 kes dilaporkan sembuh hari ini dan ini adalah jumlah yang tertinggi pernah direkodkan. Ini menjadikan jumlah keseluruhan kes sembuh di Malaysia adalah sebanyak 877,812 kes dengan kadar kesembuhan 82.7%. Untuk laporan kes baharu hari ini, terdapat 17,405 kes direkodkan, iaitu juga jumlah yang tertinggi setakat ini, termasuk 6 kes import. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 1,061,476 kes, manakala kes yang masih aktif pula adalah sebanyak 175,113 kes. Bilangan kes di ICU dilaporkan pada hari ini adalah sebanyak 1,016 kes, di mana 529 kes daripadanya memerlukan bantuan alat pernafasan. Bagi pecahan kes COVID-19 mengikut negeri pula, Selangor mencatatkan kes tertinggi hari ini dengan 7,171 kes, diikuti Kuala Lumpur 2,880 kes, Kedah 1,112 kes, Sabah 913 kes, Negeri Sembilan 863 kes, Johor 767 kes, Pulau Pinang 760 kes, Kelantan 532 kes, Melaka 531 kes, Terengganu 490 kes, Sarawak 464 kes, Pahang 429 kes, Perak 406 kes, Putrajaya 68 kes, Labuan 16 kes dan Perlis 3 kes. Duga cita dimaklumkan juga terdapat 143 kes kematian dilaporkan pada hari ini. Justeru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 8,551 kes. KKM mengucapkan takziah kepada ahli keluarga mereka. Seterusnya, bagi mengetahui perincian kes COVID-19 hari ini, anda boleh layari media sosial rasmi Kementerian Kesihatan Malaysia di platform Facebook, Twitter, Instagram dan juga TikTok. Sebelum kita berpisah, Hayati Mutiara kata yang disediakan khas untuk anda semua. Silakan Cius. Terima kasih Encik Arif. Saudara, untuk mendapatkan sesuatu perkara yang anda sangat inginkan, anda seharusnya bersabar dengan sesuatu yang paling anda benci. Fikir-fikirkanlah. Dengan itu, Assalamualaikum dan kita jumpa lagi.